Jadi bila Nabi diperintahkan hijrah, hijrah. Perintah Allah ni senang aja. Kita tiap-tiap hari dapat perintah Allah. Allahu Akbar, tarik selimut, habis. Badan sada, angkat berat puluh-puluh kilo pergi gym. Selimut tak berapa gram, tak boleh alih. Tengok time maghrib, Allahu Akbar, Villa Gazara. Allahu Akbar, cinta bukan kristal. Allahu Akbar, jangan benci cintaku. Drama tengok, sanggup tak semayang. Tak. Bukan cerita benda lain lah, simple ya, salat aja. Perintah suruh salat. Nombor kontak dengan Allah 24434 tak jaga. Faham tak? Ha, itu sebab perintah Allah buat. Nabi keluar. Nabi tahu ni tentera kafir Quraisy dah standby nak bunuh Nabi. Tapi Nabi doa, keluar. Mudah-mudahan Allah lindungi. Keluar tentera kafir Quraisy. Ada yang lelap, ada yang memandang tapi tidak melihat. Tak nampak Nabi keluar. Kemudian Nabi siap ambil pasir letak kat kepala tentera kafir Quraisy. Tak sedar. Sambil Nabi baca waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa ashaynahum malahum. Ingat tak ayat tu? Surah apa? Yasin. Ada ustaz KKL tu kata baca ayat tu kalau nak elak speed trap. Kan? Masuk aja kat jalan raya hujan besar tu waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Kena juga saman. Macam mana ustaz? Sebab polis dengan JPJ sebelum pasang kamera tu dia dah baca dulu. Jadi dia nampak kita, kita tak nampak dia. Kan? Tak apalah, yakinlah. Tu dia cerita sekarang ni, perubahan hidup kita. Berubah. Sumbangan kita. Kan kepada tabung-tabung ni, ha, tabung masjid, sumbanglah banyak-banyak. Sahlah kodokut-kodokut. Kalau boleh jadi orang yang awal. Berubah kita. Dalam ibadah kita tak ada lagi ikut-ikut, tapi kita belajar. Lepas tu kalau nampak orang buat baik, jangan kita sindir dia. Orang tu tiba-tiba datang masjid. Katalah malam ni first time datang masjid dengan ceramah. Wah, biasa tak datang, malam ni kau datang pula. Janganlah cakap macam tu. Ini rumah Allah, siapa-siapa pun boleh datang. Jadi kita galakkan. Seronok tengok kau datang. Ha. Lain kali datang lagi tau, janganlah malam ni aja. Cakap elok-elok. InsyaAllah. Bukan apa seronok bila tengok sahabat-sahabat datang ke masjid. Bertambah jemaah kita. InsyaAllah, insyaAllah. Seronok dia tak sangka pula orang beraikan dia datang. Orang buat baik ni, tu sebab buat baik jangan tangguh. Nampak tabung nak bagi-bagi. Nampak orang nak tolong-tolong. Dengar, betul pernah tak? Kita dengar ada pakcik tu sakit dekat kampung kita. Dengar dia sakit tenat dah, oh ya ke? Tengoklah, ingat petang ni nak pergi tengok. Kita dah cakap dah petang ni nak pergi tengok. Sampai petang isi kita tanya, bang jadi tak pergi tengok? Nantilah, besok lah. Dalam kita kata besok, malam tu meninggal. Apa yang kita? Baru nak pergi tengok. Sedangkan kita ada peluang tengok petang tadi, kita tak tengok. Itu kita tak sempat tengok sebab dia meninggal. Bayangkan kalau kita meninggal. Kita tahu tak kita mati bila? Tahu tak mati bila? Tahu tak? Tak tahu. Lain lah kalau dekat whiteboard kat luar tu ada pengumuman senarai kematian minggu ini. Senarai kematian minggu ini akan diupdate selepas Zuhur. Setiap kali lepas Zuhur semua berkumun. Ada tak? Oh nama kau tak ada. Tak ada. Jom balik. Tak ada. Kalau macam tu senang kan? Tengok, wih nama kau ada, mana? Atas sekali, bila? Besok. Besok! Langsung menangis masuk dalam, jumpa imam. Tolonglah imam. Kenapa? Nama saya besok mati ni imam. Apa pula? Standby lah. Masalahnya imam nak minta tangguh seminggu jadilah. Kenapa? Anak saya nak kenduri minggu ni. Ayolah, aku cubalah tapi tak janji. Oh imam pula. Ya Allah. Dia ni nak minta tangguh seminggu, ya Allah. Sebab anak-anak kenduri, ya Allah. Kau makbulkanlah doanya, ya Allah. Walhamdulillah bil alamin. Kau pergi tengok nama kau. Dia tinjau nama dia padam. Yang nombor 2 pula naik nombor 1. Celaka betul. Dah aku pula mati dulu ni, dia kata. Tu sebabnya kalau orang buat baik, bagi galakan. Orang tu nak pergi umrah, biarlah dia pergi. Alhamdulillah, seronok kawan-kawan nak pergi umrah. Aku pun ingat nak pergi nanti. Kau kalau pergi jangan lupa doakan aku tau. Macam tu lah cakap. Kau nak pergi umrah, kau siaplah. Kenapa? Ramai dah orang. Kau dah lah tak pergi masjid, sembahyang pun aku tengok tak cukup. Jangan-jangan tak nampak Kaabah ni. Apa pula besar Kaabah tu, takkan tak nampak. Ramai yang tak nampak tau. Dia dah biru muka dah. Sampai dekat KLIA kan, fikir, janganlah tak nampak Kaabah, janganlah tak nampak Kaabah. Dalam kapal terbang pun tak dapat tidur ni. Ya Allah, macam manalah keadaannya nanti. Turun-turun sampai hotel, dia tinggal beg, terus pakai baju, pergi terus. Pergi masjid nak solat. Balik menangis. Mutawid, kenapa? Ustaz, banyak dosa saya Ustaz. Kenapa? Saya tak nampak Kaabah Ustaz. Pakcik, memang tak nampak, ini Madinah. Mana datang ni Kaabah kat Madinah, kat Mekah besok tengoklah. Orang tak ada ilmu, dah ditakut-takut, sudahnya dia masuk Masjid Nabawi cari Kaabah, mana nak jumpa? Nah, kan? Jadi siapa-siapa yang nak pergi dengan saya tu macam pengumuman tadi, insya-Allah syarikat HB Travel dengan KRS Travel. Dua-dua tu, dua anak syarikat lah. Kalau nak datang, nak join boleh, bagi nama boleh, tak ada masalah. Nak pergi tak kisah, pergilah dengan syarikat lain pun tak apa. Saya bukan promote. Bukan promote tapi lebih kurang. Kan? Sebab kita memang chartered. Company saya tu insya-Allah kita chartered flight Airbus 380 sepanjang musim umrah ni. Jangan risau. Tak ada sampai kat KLIA tak ada flight. Langsung tawar kat KLIA kena tipu. Insya-Allah tak ada. Tengoklah package-package mana nak pergi. Ya? Insya-Allah. Jadi rasanya cukup setakat tu. Sebab saya nampak tu saya faham. Cara-cara suruh berhenti tu saya faham. Dia kalau dah lain macam duduk sekejap-sekejap tengok jam, sekejap tengok jam tu saya faham. InsyaAllah. Dalam ceramah ada yang tidur tak? Alhamdulillah. Saya tak marah pun kalau ada yang tidur. Sebab memang dah itu kelebihan orang mendengar ceramah. Kan tidur lah. InsyaAllah. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pihak penganjur yang atas kesan saya pada hari ini. Terima kasih banyak. Alhamdulillah. Saya tak sangka hari ini saya sampai ke Kimanis. Jadi saya harapkan jangan lupa hashtag ingat yang baik-baik, fikir baik-baik, buat yang baik-baik. Mudah-mudahan Allah balas yang baik-baik. Itu je. Buat perubahan pada hidup kita. Kalau sebelum ni kita sedekah RM1, sedekah jadi RM10. Kalau sebelum ni RM10, sedekah RM50. Kalau dulu kita selalu tinggal semayang, hari ni tak tinggal semayang dah. Kalau dulu dah semayang dah, tapi semayang seorang-seorang, semayang jemaah. Setiap waktu jaga. Ingat tak Haji Azmil Mustafa, arwah Allah yarham Azmil Mustafa, ahli setan. Semasa hayat dia, dia telah berjaya buat semayang jemaah 40 waktu berturut-turut tanpa putus. Allah janjikan syurga untuk orang yang boleh sembahyang jemaah 40 waktu berturut-turut. Kita susah nak buat tu, cubalah buat. Tiba-tiba tertinggal subuh, kosong balik. Kan? Jemaah 40 waktu berturut-turut. Cuba. Kan? Ingat baik-baik, fikir baik-baik. Kan? Buat yang baik-baik, mudah-mudahan Allah balas yang baik-baik. Jangan cita-cita nak jadi kaya. Jadi kaya, ada orang lagi kaya pada kita. Niat jadi yang baik sebab tak ada sempadan nak buat baik. Buatlah baik. Tanda-tanda orang yang baik datang disambut, balik diiring, tak ada ditanya-tanya, bila ada disebut-sebut. Cuba tengok siapa yang datangnya disambut hari ni. Maknanya baik dia tu. Siapa ni? Datang ni disambut, baik betul. Balik diiring sampai kereta, baik betul. Kan? Saya tak cakap saya, contoh. Kan? Buatlah kebaikan banyak-banyak. Jadi saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Mudah-mudahan walaupun sedikit, sama-sama kita sebelum tu, satu lagi sebelum saya terlupa. Kita dalam kampung baik-baik rapatkan saf, taut silaturahim. Jangan gaduh-gaduh. Pilihan raya dah sudah, keputusan dah ada, cukup. Macam biasa, tautkan hubungan kita. Ikut Nabi. Nabi ajar apa? Nabi sayang isteri-isteri Nabi. Kita sayang isteri-isteri kita. Satu. Yalah, maksudnya ramai lelaki, ramailah isterinya. Janganlah marah. Orang perempuan sayang suami sebab Nabi sayang pasangan. Kedua, Nabi sayang keluarga Nabi. Kita sayang keluarga kita. Ketiga, Nabi sayang sahabat-sahabat Nabi. Kita sayang sahabat-sahabat kita termasuk jemaah yang ada. Keempat, Nabi sayang umat Islam yang berpegang kepada syariat Islam. Maka kita kena sayang. Selagi mana pegang syariat Islam, kena sayang. Nabi tak ajar jangan baik dengan dia sebab dia geng ketua kampung lama. Nabi tak ajar jangan baik dengan dia sebab dia bukan sama haluan dengan kita. Nabi tak ajar jangan rapat dengan dia sebab dia parti lain, kita parti lain. Nabi tak ajar. Cukup-cukuplah. Jangan lagi timbulkan permasalahan sesama kita. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguh pada tali Allah, bersatulah. Jangan berfirqah-firqah, jangan berpecah-pecah. Baik antara satu dengan yang lain. Itu pesan saya. Ingat, dalam satu hadis Nabi sebut, tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia dan simpan seksanya di akhirat, iaitu dosa menderhaka pada kedua ibu bapa dan dosa memutuskan silaturahim. Jaga elok-elok. Jadi dengan demikian, saya minta maaf. Segala yang baik datang dari Allah SWT. Mana kurang itu berpunca kelemahan saya sebagai manusia biasa, dan hakikatnya semuanya dari Allah. Maka dengan demikian, pokok sekayu daun selasih. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.